Bagi sikit pantun. Ganja ke? Ganja ni daun dibalut ganja disumbat. Panggil member tolong pelekat. Bila dah kena mata nak rapat, ingat tak ingat dunia akhirat. Daging dua kati lemak, atas lincin bawah semak, dalam pinggan penuh nyemak. Itulah nama Din Mama. Oh, steady. Din Mama. Hidup Mama. Bang, nasi ganja ni sedap ke tak sedap? Apa ni bang? Daging hitam bang. Daging hitam? Daging hitam. Hitam-hitam belahan sikit bang. Hai, toke pun makan juga nasi ganja. Lapak. Berapa kilo letak tu ganja? Tak makan apa ha? Ganja apa lagi tu? Tak bubun. Tak bubun. Nama ya, nama. Ladies and gentlemen, please welcome Edi Pratama. Yes. Ganja ganja tu apa dah? Ganja ayat asam, ayat asam. Ayat asam ganja. Ayat asam ni ni datang ni. Yang ni? Ha ni ni. Ni. Oi, steady bang, steady bang. Oi, steady. Tukang letak ganja ni. Jadi bang, jam. Ha, hari ni saya dah kenal lah. Nanti balik tak tahu macam mana nak melalong ni. Tahu, penting ke tu. Jadi aktif. Okey. Terima kasih bang. Boleh. Ladies and gentlemen, please welcome Edi Pratama. Yes.
jadi loro ati nek aku pengen ku ambil kembali. Awal lah makan, tak tunggu kita. Dia lambat. Dia lambat. Dia pandai-pandai cek sini. Pandai-pandai. Haji nak makan apa ni? Saya nasi ganja ayak sambut. Oh, dia boleh bawa ke nanti? Tak haya ke? Hai, okey. Okey. Jadi kita makan nasi ganja, nasi ganja. Okey, combo. Boleh bawa ke motor boleh nanti lepas makan ganja ni? Itulah dia. Nak try dulu kalau tak boleh bawa nak bawa jalan. Haji, macam Haji. Padu. Padu. Tapi tak pening. Tak pening? Ha. Nanti bila bawa motor peninglah ganja ni. Dia letak 2 kilo. Ayam ni kena, ayam ganja ni kompon mai balik ke awak? Kompon mai balik. Kompon lah. Terima kasih lah. Terima kasih kak. Nasi kuning? Nasi ganja. Nasi ganja? Mana? Haji, Ajam kan nasi ganja? Sedap? Motor lah. Lain daripada yang lain lah. Haa, motor dari itu. Sampai kita. Kita tanya si... Tuan Ali, macam mana nasi ganja? Nalar punya. Nalar? Kombo punya memang nalar. Ui, sedap. Ayak asam muklah. Bang, macam mana nasi ganja? Oh, terbaik. Terbaik? Terbaik. Dah campur dah ni. Kenapa lambat ni? Semua orang dah kena ganja, hang seorang tak kena lagi. Tujuh motor. Orang nak beli motor. Okey. Minum lah. Bang, lain macam makan ni. Sedap atau tak sedap ni? Okey. Oh, alhamdulillah. Ganja. Confirm main balik. Combo 3.
Okay. Assalamualaikum Pablo. Ni geng-geng. Geng-geng BMW RT datang ni. Ya. So macam mana? Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak dan sangat seruja untuk hari ini. Takut depa ni kena. Saya masak tinggal nasi buah hangit. Takut depa makan sekali depa nak mai 2-3 kali ni. Alhamdulillah tak tu. Boleh? Boleh. Boleh. Boleh Ali. Memang mai lagi. Mari bang, boleh. Ni. Alhamdulillah. Ini kena bawa family datang mai sini. Alhamdulillah. Kali kena mai 2-3 kali dia mai balik eh. Daging habis dah. Daging habis. Habis dah. Daging habis. Tempoi. Siap, betul sedap. Sedap tu ah. Kena cuba, kena cuba. Kena cuba. Payuk habis dah, tinggal ni. Cepat habis bang. Ha, clear. Clear, lain clear. Dia kalau pasal ganja ni semua mai cepat eh. Ha, tepung-tepung mai. Habis dah, payuk habis dah tu. Wih, kosong. Ha, kosong dah. Oh, ni pukul berapa tutup ni bang? Habis lock tutup lah, ok 2 habis lah. Wih, cepatnya. Ladies and gentlemen, please welcome Edi Pratama. Sampai ketemu roh aku.
and gentlemen, please welcome Editra Tamba. Yeah.